Eh, macam ni. Aku janji nak main dengan Zain. Dia start lah dulu. Lepas tu, tiba-tiba dia part-part main dengan si Fredo. Baik kan ada. Tak payah ada kan. Nasib baik ada kau bawa dengan Yerah. Saya tak kisah. Tapi tadi I solo je. I scary budak-budak ni. Bruh. Macam Doraemon, no no. You all your luck, you all your luck. Hai Era, hai, okay kak Era. Era, okay Era, sudah makan kak you? Hai Obat. Happy birthday. Hey, terima kasih Era, thank you Era. Itulah, hai, ingat juga birthday I, macam tu lah. Berayu eh, boy. You malu tak? Ay malu, ay malu lah, macam tu lah. Sorry doh. Dia macam ni bot tadi bot. Ya macam mana tu. Ya macam ni. Aku janji nak main dengan Zain. Dia start lah dulu. Lepas tu tiba-tiba dia part-part main dengan si Fredo. Baik kan ada, tak payah ada kan. Nasib baik ada kau bot dengan Yerah. Saya tak kisah, tapi tadi I solo je. I scary budak-budak ni. Wah, memang paling menyelam. Tak boleh lah, macam tu lah. I biasa biasa je lah, tapi itulah I chicken tadi. Tapi itulah bot, cakap je tak pernah bot. Jangan macam ni lah, I memang power pun. Okey lah buat cakap banyak tak guna buat bukan lagi dah. Habis lah bola season tu. Habis lah bola season tu. Fikirlah otak. Otak kat mana? Kat lutut. Ada orang kat sebelah aku, matilah aku nak ada senjata aku. Alamak, this is the end. Adakah ini? Adakah ini the end? No, adakah ini the end? Yes, this is the end, bot. Me, help me, nigga. Tolonglah, berkawanlah buat kita. Kenapa ba? Hai. Kau babot, hai. Jinilah begitu. Nanti nak cari makilan bawa you jalan-jalan. Geli je buat ayu. Kenapa kalau orang lain ayu tak geli? Kenapa kalau ai yang cakap ayu geli pula? Kalau orang lain cakap tak geli je. Bila ai je cakap semua geli. Kenapa? Yol masih cemburu kan? Yol masih cemburu kan? Kan? Gurau saja apa Yol? Gurau saja apa Yol? Senju kami dah. Ini suka Korea. Aku pun suka Korea. Itulah tu buat engkau pun Korean look buat. Itulah. You nak dengar I nyanyi lagu Korea tak? Apa? Ah nyanyi. Ah Fantastic Baby Dance. I wanna dance. Wah, paling Korea lah you. Gila lah kau buat. I memang suka Korea lah you. Korean look. I boleh jatuh. Betul, I'm Korean root. Dan I pun macam Korean root. Eh, buat Korean root. Lidah I ni ba. Lidah I sangkut. Lidah western. Ya betul. Memang western sikit. Tapi saya pandai cakap Korea. Nak dengar tak saya cakap Korea macam mana? Macam mana? Cinca? Araso bukan sopian ke boy? Mian. Araso tu so, macam paham ke? Macam tu lah. Betul! Paling Korea lah boy. Hai Korea. Oh, ahli rahsia Big Bang. Uish, gila buat sini. Gila. Cakap I'm singing my blue. Sarang emo. Paling Korea. Kalau satu budak tu, kalau orang kasih tadi tak boleh. Watch out.
Tunggu air tau. Air nak on the way ni. Air senjata tadi. Buat jom buat atas aku buat. Ya jangan. Jangan sabun. Jangan sabun. Jangan sabun. Ayo on the way ni. Ayo on the way. Yol sabar ya. Watch out. Pakai rumah tu. Okay. Lari di depan ni. Oh Ira nampak. Dia lari sini lah. Nampak. Ira. Watch out. Hati-hati tau. Depan sen. Ira. Jangan open Ira. Hati-hati tau Ira. Ira. Tak apa. Ayo. Ayo smoke ya. Sini. Sudah. Dah, sen dah bunuh dah. Okey, tak apa. Biar sannya yang tembak tak apa. Ai tak tembak pun tak apa. Ai sampai you je. Tak apa. Ai okey. Oh, ni mana tadi obat? Thank you. Apa? Era? Apa tadi? Very good job. Very good job. Ah, tu. Tu main idola kita buat. Very. Tom Cruise lah. Gila Tom Cruise gila buat. Lebih lebih air malu ah. Tom Ubud. Ah, dia terbiasa cakap English ya kat sini. Kalau kat sini naik cakap dengan kawan-kawan saya cakap English juga. Serius ah. Tapi itulah buat era AFK pula buat. Tak dengar lah apa kau cakap. Aduh. Ni mesti. AFK. Ai cakap banyak-banyak ni. Ya tak dengar. Ai dah lupa dah. Kali era AFK aduh. Apa? Ai lupa dah masuk apa. Tu lah tak tahu macam ni internetnya. Happy birthday to you. Ai terharunya ai. Terima kasih. Banyak mengajuk gila robot. Aduh. Minta wish banyak kali. Iya. Terharu lah rasanya. Aduh hai. Terharu eh. Sama kali ke buat rasa terharu buat? Rasa berharga balik. Aku rasa tak. Perasaan yang sama dia. Tapi Era, Obo ni penyayang tak Era? Dia banyak beli haiwan dekat Johor. Anjing, kucing, hamster, ikan laga. Mesra alamnya awak ni. Ya, saya memang cinta. Saya suka semua binatang. Saya pet lover. Wah. Bot. Wah, Fika macam mana Bot? Fika sehat ke Bot? Ay, Fika dah nak mengawam, dah merajuk saya tak. Siapa aduh, Fika? Kelompok Fika eh? Bukan, anjing. Anjing ai nama Fika. Oh, buat beli anjing Era. Tak ada ni. Oh, iya ke? Anjing liar, anjing liar. Tolong tembak, tolong tembak, tolong! Tolong. Nak attention lah you ni. Ada orang. Betul kan? Ai nak tadi baik tadi baik tadi. Nyamuk dia tu. Nak ajak ada tadi. Tak tipu. Oi, buat. Susah bernafas ya buat kau. Di atas bukit ni. Mark jauh. Location. Okey. Kena. Kena. Zufi kau bingkai ke buat? Kat pergi belakang ni. Kau makan ubat, ai tengah makan ubat. Ai selamat lagi. Ah nama dia punya anjing eh Zulfikar. Nama kucing ai Zul, nama anjing ai Fikar. Nama penuh obat Zulfikar. Nama penuh obat Zulfikar. Serius Era? Seriuslah. Oh, malas dah cakap nama anjing tadi. Ha. Sorry obat. Tak apa. Okey jelah. Memang namanya itu. Terus terharu macam ni. Ah, sedihnya, Bob. Terima kasih. Thank you. Ah, terharu lagi. Terharu eh? Mana banyak terharu. Khabar aku, Bob? Iya, tak apa. Aku tengah terharu ni. Ay, dah shot dia. Kena sikit. Sana, bawah rumah sana. Baiklah, Chlorine. Pro player. Gilanya lebur. Khabar aku, Bob. Iya. Yeah. Gila, Bob. Apa kabar yang mantap, Bob? Pandai, Bob. Tak, memang power pun. Last guy ni, chicken ni, Bob. Yom, last game. Ui, chicken, Bob. Chicken sedap, Bob. Ada tiga, betul-betul. Baik, cari untuk. Ya, tak tahu. Dia tembak tau dia. 3 hours later. Aduh, mana apa budaknya ni? Rasanya dalam rumah ni kot. Check jap.
Terima kasih, tak ada kereta kami, tak ada kereta. Alamak. Apa benda bak itulah, bak itulah, bak itulah, bak itulah, bak. Oi, lega rasa dapat konten ah. Itulah bak itulah bak. Rupanya nak dengar suara aku, itulah bak. Dari dulu hingga kini, tak pernah gentar hidup ini. Kau tahu kemana harus ku pergi, ikuti aku jika tempuh bertalu-talu. Legenda tak bisa tewas.